sekarang singgah toilet sebab dia nak berak. Ibu. Nah, dia kata. Hey. Kacik, benda sini. Nak mandi ke? Hmm. Budak London. Apa? Kak buat kak. Buat. Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Okey. Berapa bintang? 10. Sedap tak? Tuan Puteri. Oh kasut. Oh lo, princess betul. Silakan Tuan Puteri. Ni bibi bibi. Hey. Apa ni? It's me. Penonton. Awak tukang jaga makanan ke? Saya. Preparation for obat apa? Ada kecut lah ni. Muka bangun tidur. Hai. Tengok suasana dekat sini. Sangat-sangat tenang. Luffy tak nak mandi ke? Tidak eh. You tak nak mandi kolam ke? Nak. Siapa Luffy? Siapa? Upah. Pun. Sama tak? Tak. Eh nanti tak ada. Dia orang penat juga. Makeup cantiknya. Ha, ini lagi seorang nak pergi bubu juga. Cenyumlah sikit. Dia tak nak. Okey dah. Mita. Macam ni lah perempuan. Gigi dah lah tak ada gigi. Tak mula. Tak mula, okey. Kenapa makan gula-gula? Gigi cabut. Cabut. Okay, kita nyanyi 1, 2, 3. Happy birthday.